spaghetti goreng spicy is done. Okay, spaghetti ni sesuai sangat buat breakfast. Ataupun lunch pun boleh sebab dia memang cukup lengkap. Okay, so jom tengok macam mana Cik Utah buat. Okay, mie ni sangat bagus untuk menggantikan mie kuning. Spaghetti ni sangat berbeza kalori dia tapi rasa yang sama dan lebih sedap. Okay, jom kita tengok macam mana Cik Utah buat. Okay, apa dia buat spaghetti goreng ni senang je. Panaskan api mula. Panaskan api pula. Api mempanaskan, panaskan kuali. Okay, and then masukkan sedikit olive oil. Pure olive oil untuk menumis. Sedikit sahaja. Dalam satu sudu macam tu. Okay, and then masukkan bawang putih cincang. Kacau. Lagi banyak bawang putih lagi sedap tau sebenarnya. Okay. Lahankan sedikit api biar bawang putih masak. Okay, sementara kita tunggu bawang kita garing. So kita boleh chop dulu ayam. Sudah guna blender je sebab isi ayam ni banyak. Okay, ni dia hasil je isi ayam tu. Nampak tak? Kita masukkan buah ayam dengan bawang putih tu sedap sangat. Kita biarkan ayam tu masak, separuh masak. Cincang-cincang sikit, kecah-kecahkan dia. Masukkan lebihan tulang ayam tadi, tulang ayam yang Cik Utah dah ambil isi ayam tu. Okay, dan Cik Utah macam biasa kalau tak pedas bukan Cik Utah lah. So Cik Utah tambah serbuk cili. Kali ni tak nak letak cili, nak letak serbuk cili sahaja. Nak lagi pedas letak lagi banyak lah. Sebabkan minyak dah macam kurang, so kita tambah lagi sikit. Sebab ni untuk porsi makan dua orang. So kacau. Lepas tu kita kacau lah. Okay, biarkan si ayam tu masak. Dan okay, kita masukkan carrot hisap. Okay, kat sini memang korang dah bau wangi sebab cili tu dia masak dengan ayam tu. Cuti aku memang suka bau serbuk cili kalau masak, memang sedap. So kita kacau-kacau biar carrot tu separuh masak. Okay, bila carrot dah separuh masak, kita terus masukkan spaghetti. Kita guna pasta angel hair. Okay, sebab angel hair ni dia kecil sikit, so dia senang nak masak lah, dia cepat. Kesukatan makan dia 100 gram selepas direndam eh. So kita kacau sampai dia siap hati. Simple je dia nak siap lah.
spaghetti senang pakai benda ni. Kita acau sampai dia masuk. Masukkan sedikit air. Sedikit saja air. Sebab kita kurangkan minyak, so dia jadi kering. Jadi jangan tambah minyak, tambah air. Okey. Kita antara pedas ni sedap. Tambah sedikit lagi air. Jadi pasukan dengan sedikit mushroom sesame. Okay, mushroom sesame ni cik tu hata bagi cik tu lah apa ni jujur review yang jujur cik tu tak berapa minat sangat sebab dia agak masin dan agak manis. So cik tu nak habiskan nanti tak nak beli dah. Tapi ramai je orang yang guna. Okay, ini kita masukkan sedikit garam. Sebab mushroom seasoning tu cik dah letak sikit je. Masukkan garam sikit. Garam pink. Kacau. Sampai dia sebati. Sedap ni, korang wajib try menu ni. Kemudian masukkan sayur. Sayur banyak lah. Biasalah selambak lah sayur. Untuk hari ni cik tu guna pak choy. Sawi kecil-kecil tu. Kacau sampai sawi ni layu. And then siap. Simple kan? Senang je. Nak buat bagi anak-anak makan pun boleh. Kalau untuk bagi anak-anak makan, kurangkan sedikit cili lah. Sebut cili tu kurangkan. Kalau anak-anak korang makan pedas, it's okay. Okay, nak siap dah. Okay, hati-hati kacau. Takut spaghetti tu hancur. Okay, tunggu sampai sayur tu masak. Lepas tu siap. Okay, tadi nampak macam kurang jelas sebab kamera apa ni berwakkan cucu-cucu dah lah. So, nampak tak? Nampak jelas sikit kan? Sangat menggiurkan. Macam mie goreng kan? Pilih-pilih makan mie goreng. Tapi rendah je kalori dia. Okay, tak ada kicap. Tak ada minyak-minyak yang banyak. Kalau mie kuning tu, minyak dekat mie tu je dah banyak. Lepas tu letak lagi minyak banyak kan waktu masak. Okay, so, mie yang lebih sihat lah. Okay, dan selamat mencuba.